tuan-tuan, saya nak sebut pada tuan-tuan tentang jodoh kita. Tadi Datuk tanya pada saya, ustaz dari mana? Saya kata dari Singapura. Pagi tadi saya di Masjid Robita, Singapura. Malam semalam saya di Masjid Taqwa di Bedok. Jumaat saya di Dataran Tampin, Negeri Sembilan. Hari Khamis saya ada di Pulau Pinang. Hari Rabu tuan-tuan saya ada di Shah Alam tu, ada selupa. Saya pun lupa tu. Besok saya balik. Malam ni saya balik. Besok saya ada di sekolah. Petang saya langsung di radio RTM Perak. Hari Selasa saya mesyuarat Majlis Perundingan Islam di Bami. Pukul 9 pagi. Pukul 9 pagi saya ada di Ilim, Bami. Ada Multaqo Majlis Perundingan Islam. Saya adalah ahli panel Majlis Perundingan Islam Malaysia. Petang saya ada di Aitawar Perak. Hari Rabu saya ada di Melaka. Hari Khamis saya ada di Johor. Hari Jumaat saya ada di Alustar. Hari Sabtu saya balik ke Melaka. Hari Ahad saya ada di Selangor Perak. Mana ada di rumah? Saya tulis dalam Facebook saya. Saya kata, ya Allah, panggillah saya bertahan. Tinggal besok aja lagi. Sebab dada saya ni tak sihat. Dah tiga, dekat tiga minggu tak sihat. Saya bertahan sebab nak jaga jadual. Tadi masa naik kapal terbang, bila kapal terbang tu pun kecil, kelik-kelik. Bila langgar awal tu terkejut. Pedih. Saya kata, ya Allah, bagilah tahan. Habiskan masjid malam ni. Besok pun habis hospital. Tak sihat tu. Tapi tak sihat pun tetap saya nak ceramah. Tuan-tuan, anak saya yang paling kecil ada kat sekolah sains. Tingkatan satu. Baru masuk asrama. Tiap-tiap hari telefon mak dia. Mak, bila nak datang? Mak, bila nak datang? Ayah tak datang, mak. Saya jarang ada di rumah. Saya dah kahwin. Saya kahwin tahun 94. Maknanya dah 23 tahun. Isteri ustaz tak marah ustaz. Setakat ni dia nak marah pun tak. Tak marah pun tak. Tadi masa saya nak sembahyang maghrib, dia telefon. Abang, malam ni ceramah jangan kuat-kuat sangat. Kalau sakit terus pergi hospital ya. InsyaAllah. Pergi tau. InsyaAllah. Doakan abang selamat. InsyaAllah. Tuan-tuan, apa perjanjian saya waktu saya bertunang dengan dia? Saya bertunang dengan dia umur 22. Belum habis belajar. Mak saya kata kahwin. Baik. Mak muda lagi mak. Kahwin. Baik. Tak bantah. Mak duit tak ada mak. Mak bayar. Baik. Nanti bayar balik. Baik mak. So, masa itu tidak ada handphone. Tak ada. Bawa duit shilling. Cari public. Telefon dia di Kedah. Saya kata, nak ke kahwin dengan saya? Saya ni penceramah. Dia kata, tak ada masalah. Tak ada masalah. Punyalah seksa nak cari telefon. Bawa duit shilling. Jumpa pondok, telefon tak ada. Pondok je ada tuan-tuan. Public dia tak ada. Tinggal pon je ada. Dia kata, tak ada masalah. Saya kata, saya jarang ada di rumah. Nanti awak susah. Tak apa, saya terima. Okey.
selesai masalah. Itu pokok nombor satu. Akak-akak kena terima suami. Siapa suami akak, suami kena terima siapa isteri suami. Kalau kita terima yang ini, selamat. Tak payah nak mengadu, ustaz. Aku nak mengadu ni ustaz. Kenapa? Suami akak tak duduk-duduk rumah. Akak yang buat kerja semua ustaz. Suami akak kerja apa? Driver lori ustaz. Seminggu 3 hari yang di rumah ustaz. 4 hari jalan aja. Memanglah driver lori kerjanya atas jalan kak. Mana ada driver lori duduk tak kata? Abang kerja apa? Driver lori. Salah tu, tu driver katil. Kalau akak nak suami yang 24 jam ada di rumah, kahwin dengan orang lumpuh. InsyaAllah ada di rumah. Ada suami awak, ada di rumah tak mana pun. Dia kerja apa? Strok. Pergi hospital cari orang strok. Dah kahwin belum? Belum, abang kahwin. Elok aja. Suami akak-akak ni bukan strok, bukannya lumpuh. Dia kerja polis, dia kerja cikgu, dia bekerja. Kena faham. Supalah abang-abang, isteri abang-abang ni cikgu sekolah. Bila balik kerja, dia tak akan duduk diam. Dia kerja buat kerja sekolah. Eh, kau ni tak kerja duduk diam ke? Kalau nak kerja, tak ada kerja, kahwin dengan orang nganggur senang. Kerjanya beranak aja. Kalau kita faham konsep macam itu senang. Isteri kita imam, suami kita imam. Isteri kena faham. Pukul 5 dah kena bangun. Abang, awal lagi. Aku nak baca subuh lah, dia suruh sejadah. Abang, tu orang lain lah bang. Tak boleh. Faham itu. Tuan-tuan lagi untung daripada saya. Seulang balik. Tuan-tuan lagi untung daripada saya. Saya ni cakap soal keluarga bahagia dalam TV. Bercakap jodoh dalam TV. Bercakap bab kahwin, bab bapak, bab anak, bab suami dalam TV. Setiap hari Jumaat. 6-2 minit petang. Pemogok kopi. Cuma saya tak buat je tu. Moga kopi bersama Ustaz Kazim. Bayangkan kalau saya buat kompong laku kopi tu tuan-tuan. Saya tak buat ya. Tapi hakikatnya tuan-tuan, tuan-tuan lebih baik daripada saya. Hakikatnya tuan-tuan lagi untung daripada saya. Tuan-tuan boleh makan malam tiap-tiap malam dengan anak isteri. Tuan-tuan boleh bercuti Sabtu Ahad dengan anak isteri. Tuan-tuan boleh berjalan supermarket bersama dengan anak isteri. Tuan-tuan boleh berjalan pasar malam bersama dengan anak isteri. Tuan-tuan boleh datang sembahyang berjemaah dengan anak isteri datang masjid. Tuan-tuan boleh tengok tali besen bersama dengan suami isteri. Satu keluarga boleh tengok. Untungnya tuan-tuan. Syukurlah. Akak-akak syukur. Sebab ada orang hantar surat pada saya. Ajak saya kahwin. Tadi saya dapat surat dari Singapura. Hanya Ustaz Kazim saja yang boleh buka surat ini. Ada 4 pucuk saya dapat. Salah satu suratnya, saya sudi menjadi isteri ustaz walaupun yang keberapa sekalipun. Allah tak payah. Kalau lah aku boleh tumbuh cermin tingkat aku terbang ni, aku tumbuh buang surat ni. Tak payahlah nak kahwin dengan saya. Saya bukannya duduk di rumah. Tak payahlah tuan-tuan, cukup. Saya tak didik pun isteri saya. Ini saya sampai rumah ni, habis ceramah pukul 10.30. Habis ceramah ni tuan-tuan. Saya sampai rumah pukul apa? Pukul 2. Singgah tapak, makan caputia. Pak Tam apa nama tu. Pukul 2 sampai rumah. Adakah saya nak ceramah pada isteri saya? Dia buka pintu. Abang baru balik. Ada saya ceramah kat dia. Iza. Allah berfirman. Tawabaklah orang tak ada lah. Kawan ni muak seorang. Kawan ni muak bukti dah.
Janganlah tuan-tuan. Dia pergi ke dapur baca susu kat saya. Ada dia baca susu tu disebut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tuan-tuan. Oi. Akak-akak lagi untung pada saya. Abang-abang lagi untung. Sekarang bulan 2. Nak masuk bulan 3. Dah 2 bulan 2017. Baru sekali saya naik kereta dengan isteri saya berdua. Baru sekali saya bawa dia pergi makan chicken chop. Saya ajak anak Am, jom Am nak buat kerja sekolah ya. Kakak jom kita makan kat luar. Kakak nak jaga rumah. Mama, jom. Baru pertama kali dalam 2017 saya membawa kereta. Membawa kereta. Dia diam. Saya tengok apa ya diam kamu. Malu, tak tahu nak cakap apa. Astagfirullahaladzim. Tahun lepas dua kali tuan. Abang-abang seronok datang masjid berdua. Besok subuh datang berdua. Pergi kerja datang berdua. Seronoknya. Saya tak rasa tu. Saya tak rasa. Bila cuti pun saya ajak anak-anak saya berjalan, seorang tak nak. Ajak isteri jom kita jalan, tak nak. Dia orang tak nak ikut. Bukan benci, tapi tak seronok. Saya pergi kenduri kahwin. Bila sampai kenduri kahwin, elok saya nak makan nasi, yang main kompang 15 orang berhenti tepuk. Suat Kazim, 5-15 orang ni kampung. Dia tak tepuk kompang tu. Pengantin tengok, siapa pula ni katanya. Sampai nasi saya kering, tangan saya kering, saya ambil gambar tuan-tuan. Lala saya cakap, Mama, jomlah balik. Sebab tu saya cakap kat abang tadi, abang pergi sendirilah, saya pergi dengan anak-anak. Nampak ni, saya nak makan pun susah. Saya pergi mana pun tuan-tuan, orang nak ambil gambar, orang nak jumpa, orang nak cakap. Isteri lari, anak-anak semua lari. Senang-senang, saya seorang je lah. Sebab tu saya naik kereta lebih banyak dengan driver, dengan PA saya lebih daripada mereka. Bila masa saya dengan diorang, bila saya sakit, baru diorang jaga saya. Sebab itu tuan-tuan, abang-abang, akak-akak, jaga isteri baik-baik, jaga anak baik-baik. Jangan jadi saya.